Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <coughs> Untuk sama-sama mendapat kerahmatan, keberkatan InsyaAllah subhanahu wa ta'ala Dalam kuliah maghrib kita Bulan Ramadhan Al-Mubarak ini Baiklah, sama-sama kita mulakannya dengan Umul Quran Al-Fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد <تحدث> لله رب العالمين وبه نستعين ونستغفره ونعوذ بالله من سرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد تب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين بعدد علم الله وزينة عرش الله ومداد كلمات الله bihaqqi azamati zatika ya arhamar rahimin amma ba yang saya hormati kepada tuan-tuan imam tuan-tuan bilal bersan kepimpinan surau ini seterusnya tuan-tuan haji tuan-tuan sahabat muslimin muslimat mukmin mukminat adik-adik anak-anak yang dirahmati Allah sekalian syukur alhamdulillah keberadaan kita dalam bulan Ramadan satu kurniaan besar dari Allah Subhanahu wa taala kita sewajarnya kena banyak-banyak melafazkan nafas syukur kepada Allah yang mengurniakan kepada kita sekali lagi untuk berada dalam bulan Ramadan dan alhamdulillah sehingga saat ini kita telah pun menghirup udara malam yang kelima berada dalam bulan Ramadan al-mubarak 1442 Hijrah <tuh> alhamdulillah juga Ramadan yang kita sambut pada tahun ini ada sedikit perbezaan berbanding tahun lepas Walaupun tahun ini masih lagi diuji dengan ujian pandemik COVID-19 Jika nak dibandingkan tahun lepas Yang boleh hadir ke masjid, ke surau sekitar 3 atau 5 orang sahaja Untuk satu-satu jemaah uh, Solat berjemaah ataupun solat tarawih Mungkin berbeza tahun ini <coughs> Mungkin kapasiti kita sampai 100 lebih, 150 orang dan seumpamanya Apapun kita yang diberi ruang ini kena bersyukur dan manfaatkan sungguh-sungguh Dapat berada dalam bulan Ramadan dan dapat mengimarahkan rumah Allah SWT Sesuatu kekurniaan yang luar biasa dari Allah untuk dimanfaatkan Falawla fadullahi wa rahmatihi lakuntum minal khasirin Sekiranya bukan dengan sebab kurniaan Allah SWT dan kerahmatannya barangkali kamu yakni kita barangkali termasuk di kalangan orang-orang yang rugi. Oleh itu tuan-tuan, berada dalam bulan Ramadan jika tak dimanfaatkan untuk meningkatkan amal ibadat satu keadaan yang merugikan kita kita yang telah pun berada dalam bulan Ramadhan yang tak sama keadaannya berbanding bulan-bulan yang lain dari sudut ganjaran pahala yang diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala satu peluang keemasan yang sepatut yang sewajarnya kita rebut peluang itu bukan disia-siakan. Tuan-tuan, sebelum kedatangan Islam, sebelum kedatangan baginda sallallahu alaihi wasallam di kalangan masyarakat Arab khususnya pada waktu itu Bulan Ramadan tak terkenal langsung Bulan yang dikenali di kalangan masyarakat Arab pada waktu itu adalah empat bulan selain daripada bulan Ramadan Antara yang dikenali seperti bulan Muharram Bulan Rejab <coughs> Bulan Zulqa'dah Dan bulan Zulhijjah Kenapa mereka mengenali empat bulan ini? Kerana mereka tahu empat bulan ini adalah merupakan bulan yang diharamkan oleh Allah untuk melakukan peperangan, persengketaan, perbalahan. Mereka cukup hormat 4 bulan ni. Walaupun mereka berselisih dengan musuh mereka dia dalam 4 bulan ni mereka tidak akan mengangkat senjata masing-masing untuk melakukan pembalasan dendam dan seumpamanya. Itu nak gambarkan betapa mereka menghormati 4 bulan ini yang telah pun menjadi darah daging mereka walaupun dalam keadaan berperang jika ditakdirkan malam itu malam satu Muharram mereka akan berhenti dari melakukan terus serangan demi serangan yang ada nak katakan tentang penghormatan mereka terhadap bulan Ramadan eh, bulan empat bulan yang diharamkan oleh Allah ini berbeza apabila Allah Subhanahu wa taala mengutuskan baginda sallallahu alaihi wasallam maka Ramadan menjadi bulan yang cukup dikenali dengan bulan yang penuh kehebatan yang sangat dirindui oleh orang-orang yang beriman sehingga kan di dalam Al-Quran di antara 12 na'a bulan yang telah Allah Subhanahu wa taala jadikan alam ini yang terikat dengan 12 bulan satu-satunya bulan yang disebutkan dalam Al-Quran hanyalah Ramadan al-mubarak seperti yang sedia maklum yang biasa kita dengar yang dilafazkan oleh penceramah dan seumpamanya menyatakan antara bulan yang Allah sebutkan dalam Al-Quran adalah Ramadan yang dikaitkan dengan ayat Ramadanal ladzi unzila fihil Quran hudan linas wa bayyinatin minal huda wal furqan ila akhir ayat. Ramadan, Ramadan. Bulan yang di dalamnya Allah turunkan Al-Quran Sebagai petunjuk kepada manusia Hudal linnas Wabayyinatim minal huda Menjelaskan, menerangkan petunjuk Allah subhanahu wa ta'ala Dan membezakan di antara perkara kebenaran dengan kebatilan yang telah pun dirakamkan oleh Allah tentang Al-Quran. Inilah yang menyebabkan Ramadan Allah muliakan. Allah muliakan Ramadan dikaitkan dengan apa? Al-Quran. Syahr Ramadan al-lazi unzila fihil Al-Quran. Kalaulah ditakdirkan Al-Quran itu turun pada bulan Rabi'ul Awal sebagai contoh Maka Rabi'ul Awal itulah yang akan dimuliakan oleh Allah SWT Tapi hakikatnya Allah telah memuliakan Ramadhan kerana di dalam Ramadhan inilah penurunan Al-Quran Sebab itu tuan-tuan Allah muliakan baginda SAW berbanding Nabi-Nabi, Rasul-Rasul yang lain Kerana apa? Allah turunkan kepada baginda Al-Quran Allah muliakan Jibril AS berbanding malaikat yang lain. Kerana apa? Jibril yang diamanahkan oleh Allah sebagai perantara untuk menyampaikan Al-Quran ke dada baginda SAW. Allah memuliakan Ramadan kerana diturunkan di dalamnya Al-Quran. Allah memuliakan malam Lailatul Qadr kerana malam itulah mulanya permulaan Al-Quran diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari Allah ke Mahfuz Allah Subhanahu wa taala. Inna anzalnahu fi lailatul mubarakah. Sesungguhnya kami turunkan Al-Quran pada malam yang penuh keberkatan, yakni Lailatul Qadar. Dan kita umat baginda sallallahu alaihi wasallam sebagai umat akhir zaman Allah muliakan kita kerana apa? Juga dikaitkan dengan Al-Quran Sebab tu tuan-tuan Rahmatya Allah Subhanahu wa ta'ala Keberadaan kita Sebagai umat yang telah berada dalam bulan Ramadhan ini Antara perkara yang jangan kita tinggalkan Untuk menjadi amalan kita Selain daripada melaksanakan amal ibadat puasa pada siang hari Kita jangan tinggalkan Al-Quran Tuan, tuan kita dah pun disibukkan 12, eh, 11 bulan hanya sibuk dengan keduniaan. Cukup-cukuplah untuk kita disibukkan dengan keduniaan selama 11 bulan tersebut. Justru sebab itulah Allah antara yang Allah tanya dalam Al-Quran Araditum bil hayatid dunya minal akhirah Adakah kamu ini menjadi orang yang lebih seronok Lebih suka dengan kehidupan dunia berbanding kehidupan akhirat Karena Allah dapati hamba-hambanya sibuk sangat dengan dunia Leka sangat dengan dunia Justru Allah datangkan diprogramkan untuk kita Sebulan berada dalam bulan Ramadan ini Bagi kita meningkatkan ketakwaan kita Kepada Allah subhanahu wa ta'ala Justru antara perkara-perkara yang wajar untuk kita manfaatkan Adalah Al-Quran Naklah dibaca, dihayati Dipahami, diambil I'tibar, pengajaran Di dalamnya untuk dijadikan Pedoman, panduan Dalam sepanjang kehidupan kita Tuan-tuan dikatakan Kalaulah ditanya ahli kubur Untuk mereka diberi peluang Hidup sekali lagi di dunia Maka antara mereka ini Pastinya hanya meminta Kalau boleh diberi peluang Kehidupan sekali lagi di dunia mereka hanya nak hidup dalam bulan Ramadan. Nak gambarkan apa? Nak menggambarkan tentang hebatnya Ramadan Al-Mubarak. Dia tak nak bulan lain. Cukup kalau diberi peluang hidup berada dalam bulan Ramadan. Justru kita yang masih diberi peluang oleh Allah Subhanahu wa taala hidup dalam bulan Ramadan inilah Manfaatkanlah untuk kita meningkatkan amalan-amalan kita Amalan-amalan inilah yang menjadi pembuka pintu-pintu syurga Seperti yang kita juga dipahamkan, dimaklumkan oleh baginda SAW Dalam bulan Ramadan ini Futihat Abu Jannah Dibuka pintu syurga Pintu syurga mungkin dibuka untuk kita kerana solat kita Mungkin pintu syurga dibuka oleh Allah untuk kita kerana puasa kita. Mungkin pintu syurga yang dibuka oleh Allah untuk kita kerana zakat kita. Mungkin pintu syurga yang Allah buka untuk kita kerana amalan sedekah kita. Mungkin pintu syurga yang Allah buka untuk kita kerana disebabkan bacaan al-Quran kita. Mungkin pintu syurga yang dibuka untuk kita kerana kita menjaga tutur bahasa kesantunan kesopanan kita begitulah seterusnya maknanya pintu-pintu syurga terbuka luas berdasarkan kepada apa jua kebaikan yang ada di kalangan umat Islam ini yang telah pun dikira sebagai sesuatu amalan yang baik di sisi Allah untuk Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada mereka suatu nikmat yang luar biasa yang dikatakan syurga Allah Subhanahu wa taala Ya tuan-tuan, seperti awal tadi saya katakan Syukur dengan ni'mat yang Allah kurniakan Kita berada dalam bulan Ramadhan Bukan kebetulan, tapi suatu kurniaan besar Yang diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Dalam bulan Ramadhan inilah terkumpulnya keberkatan Kalau kita lihat di dalam bulan uh, Rejab Antara ayat yang dikaitkan dengan peristiwa Isra dan Mi'raj di ayat yang pertama dalam suratul Isra itu Allah Subhanahu wa taala berfirman Bismillahirrahmanirrahim subhanallazi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ila al masjidil aqsa allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina ila akhir ayat. Saya nak kaitkan dengan barakna hauleh kami berkati sekelilingnya yakni sekeliling Masjidil Aqsa Allah sebutkan keberkatan kami berkati sekelilingnya maknanya dalam kehidupan kita ini kita juga kena tahu antara perkara yang disebutkan dikaitkan dengan keberkatan keberkatan tempat seperti Masjidil Aqsa, Masjidil Haram, Masjidil Nabawi, Masjid Surau dan seumpamanya Pastikan dalam bulan Ramadan banyakkan diri kita berada di tempat yang penuh keberkatan Bukan tempat-tempat yang mengundang perkara sia-sia Mengundang kemaksiatan, kemurkaan di si Allah SWT Sudah pastilah tempat yang penuh keberkatan itu kita yang berada di luar daripada Masjid Al-Haram, Masjid Nabawi Al dan Masjid Al-Aqsa, Masjid Surau termasuklah mudah-mudahan kita pastikan rumah kita tu juga antara tempat yang penuh keberkatan. Bukan tempat atau rumah yang diisi dengan perkara-perkara yang sia-sia. Wa iazubillah dari hal itu terjadi dan berlaku dalam kehidupan kita. Itu tuan, ada kaitan keberkatan tempat. Yang kedua Keberkatan masa Itu tuan Keberkatan masa ini Ramadan daripada satu Ramadan Sampai penghujung Ramadan 24 jam sehari semalam Selama sebulan Penuh keberkatan Yang Apabila seseorang itu melakukan apa juga kebaikan Termasuk di kalangan orang yang beroleh pahala dan ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sehingga disebutkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, tidur di siang hari yang tak nak buat apa-apa, letih, keletihan puasa, bukan bekerja dan kita keletihan, tertidur pada siang hari itu pun, tidur itu pun dikira berpahala. Diam tak nak cakap apa, -apa pun dikira berpahala. Nak katakan masa dalam bulan Ramadan ni, masa yang penuh keberkatan. Dan yang ketiganya dalam bulan Ramadhan ini yang tak boleh lari daripada kehidupan kita, kita ialah Amalan-amalan yang semua amalan kebaikan itu penuh keberkatan Oleh itu tuan-tuan dan hati Allah, amalan yang kita buat ini menggambarkan diri kita Memberikan cerminan siapa kita dalam kehidupan di dunia ini Orang yang memanfaatkan sungguh-sungguh Ramadhan ini Tanda-tanda orang yang mencari reda Allah Mencari syurga Allah Tapi mereka yang membiarkan Ramadhan berlalu Tanpa ia menggandakan amalan Inilah gambaran orang-orang yang tak mensyukuri Anugerah Allah dengan kedatangan Ramadhan Al-Mubarak Bahkan ada di kalangan para ulama yang mengkategorikan Sesiapa di kalangan manusia yang tak rasa seronok dengan kedatangan Ramadan bahkan dia hanya terfikir-fikir bila lagi nak datangnya satu Syawal seolah-olah tak seronok dengan kedatangan Ramadan dia merancang-rancang untuk apa yang dia nak buat apabila sambutan raya itu ha, untuk dia sambut pada tahun ini ini antara tanda-tanda manusia yang tak seronok dengan kedatangan Ramadan bahkan sebahagian di kalangan para ulama yang menegaskan orang yang seperti ini tindak tanduknya dikategorikan orang yang terjebak di dalam perbuatan haram dalam berada bulan Ramadan tak merasa seronok berada bulan Ramadan dan terjasa berfikir-fikir tentang hari raya antara perkara yang haram dilakukan oleh seseorang tersebut oleh itu tuan-tuan jangan kita biarkan diri kita terbelenggu dengan situasi yang seperti ini terlalu seronok bercerita tentang macam mana nak raya Tuan, tuan kalau sekadar nak bercerita raya tahun ni Boleh merentah negeri kita Boleh balik kampung tidak Tak ada masalah Yang ni maksud yang yang ditegaskan di kalangan para ulama Ialah langsung dia tak rasa seronok dengan kedatangan Ramadan Hanya nak bercerita tentang persiapan raya Yang ini sesuatu perkara yang tak wajar berlaku dalam kehidupan kita Wajib untuk kita hindarkan, tinggalkan Jangan sampai kita melakukan perbuatan haram yang tidak disedari oleh kita selama ini Ya Tuan-Tuan, Yang Dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala Mudah-mudahan Dengan kedatangan Ramadhan ini Kita memperolehi keberkatan tempatnya Keberkatan amalan Keberkatan masa Dan ingatan untuk diri kita bersama Kita tak pasti Di antara tiga perkara yang berada bulan Ramadhan ini Mana satukah yang menjadi sebab musabab untuk Allah bukakan pintu syurga untuk kita. Adakah kerana keberkatan tempat? Barangkali apabila kita berada di masjid, di surau dengan penuh ketulusan, keikhlasan mencari reda Allah, mungkin tempat pada hari tersebut menjadi sebab untuk dibukakan pintu syurga untuk kita. Atau disebabkan kerana keberkatan masa. Ramadan inilah mungkin menjadi sebab untuk Allah membukakan pintu syurga untuk kita. Atau mungkin amalan yang kita kerjakan. Justru itu tuan-tuan, selagi kita berupaya untuk menambahkan amalan-amalan, lakukanlah sebanyak mungkin amalan-amalan kebaikan yang kita tahu. Namun, jika ditakdirkan keupayaan kita terbatas, saya pun nak pesan diri saya, dalam berada bulan Ramadan, jangan tinggalkan tiga amalan ini. Satu, bacaan Al-Quran. Itu Tuhan Nabi Allah Subhanahu Wa Taala. Siri-siri kita sebelum ini dua tahun yang lepas, tiga tahun yang lepas, empat tahun lepas, saya menceritakan bagaimana Imam Syafi'i khatam Al-Quran dalam bulan Ramadan sebanyak 60 kali. Sekali di waktu siang, sekali waktu malam. Itu kehebatan Imam Syafi'i. Begitulah imam-imam yang lain Dikatakan satu hari sekurang-kurangnya sekali Khatam Al-Quran Seperti Imam Malik dan seumpamanya Kita bukanlah nak sampai ke tahap itu tuan-tuan Namun Jika kita berupaya Untuk khatam lebih dari sekali Mudah-mudahan Nak gambarkan Kita manfaatkan sungguh-sungguh Masa Ramadan itu Dengan perkara yang menjadikan Kita termasuk orang yang sentiasa Membanyakkan menyebutkan diri kita menyebut dan membesarkan kalimah Allah berbanding untuk semata-mata berbual bersembang perkara yang mungkin semata-mata hal keduniaan. Ya tuan-tuan ya Tuhan, Allah Subhanahu wa taala jika nak menjadi jutawan akhirat salah satu perkara yang boleh menjadikan kita layak digelar jutawan akhirat salah satunya ialah banyakkan membaca al-Quran. Cuba kita renung Puasa tahun lepas kita dalam keadaan PKP. Tak boleh nak gerak ke sana ke sema ke mari. Barangkali mungkin dalam sejarah hidup kita, mungkin itulah tahun yang kita berkhatam al-Quran lebih dari sekali berbanding tahun-tahun sebelumnya. Saya yakin kebanyakan orang bercerita, dia kata syukur dengan keadaan PKP pada tahun lepas dapat khatam al-Quran lebih dari sekali yang merupakan pengalaman baharu dalam kehidupan mereka. Tuan-tuan dan -tuan, hati ya Allah, barangkali kalau tahun lepas kita boleh khatam tiga kali, takkanlah tahun ni sekali pun tak boleh. Kena cuba sedapat mungkin untuk kita khatamkan bacaan Al-Quran kita sekurang-kurangnya sekali dalam bulan Ramadan ini. Tuan-tuan, kalaulah kita tak cuba untuk khatamkan Al-Quran sekali dalam bulan Ramadan, saya juga yakin Orang yang tak dapat membaca Al-Quran bulan Ramadan Sukar untuk dibaca Al-Quran luar dari bulan Ramadan Orang yang tak boleh khatam Al-Quran bulan Ramadan Maknanya bulan lain lagi tak berupaya untuk khatam Sama lah kaedahnya Orang yang tak jaga amalan sunat Lazimnya dia tak boleh jaga amalan wajib Orang yang jaga amalan sunat Lazimnya Ia akan jaga amalan wajib Sebab tu disarankan bulan Ramadan Banyakkan solat-solat yang sunat Maka apabila dijaga solat-solat sunat InsyaAllah lima waktu yang wajib itu akan terjaga Tapi kalau orang tak jaga lima waktu Untuk solat lima yang fardu Maknanya nak jaga amalan sunat yang ada sukar untuk dia istiqamah menjaga amalan sunat tersebut. Ya Tuhan tuanati Allah Subhanahu wa taala. kena baca al-Quran, fahami al-Quran, hayati al-Quran. Sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan ha, di dalam al-Quran suratul A'raf, a'udzubillahi minasyaitanir rajim wal amanu bih wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u ma unzila ma unzila ma fa ulaika humul muflihun alazim dan orang-orang yang beriman dengan baginda sallallahu alaihi wasallam dan memuliakan baginda membantu baginda dan mengikut ayat-ayat al-Quran yang diturunkan bersama-sama dengan baginda sallallahu alaihi wasallam. Mereka itulah yang dijanjikan oleh Allah faulaika humul muflihun, orang-orang yang berjaya dunia sampai akhirat. Oleh itu tuan-tuan, nak berjaya dan mendapat jaminan dari Allah untuk berjaya dunia sampai akhirat, beriman kepada Allah dan rasulnya. Alhamdulillah, kita telah pun termasuk orang-orang yang beriman kepada Allah dan rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua wa'azzaruhu memuliakan baginda. Cara bagaimana kita memuliakan baginda sallallahu alaihi wasallam? Antaranya ikuti sunnah baginda. Amalkan sunnah. Dan diikuti dengan wanasaruhu, bantu baginda. Jaga Islam. Pertahankan Islam. Pertahankan sunnah baginda Sallallahu alaihi wasallam Dan ikutilah Ayat-ayat Al-Quran Yang diturunkan oleh Allah Bersama-sama dengan kedatangan baginda Sebagai Nabi akhir zaman Tuan-tuan yang -tuan, Allah subhanahu wa ta'ala Jika orang-orang yang mengaku beriman Tetapi tidak ada sifat dalam dirinya Untuk memuliakan baginda Orang yang mengaku beriman tetapi mereka tidak ada cita-cita, tidak ada azam, tidak ada tekad untuk membantu Islam. Membantu mempertahankan ajaran Islam dan sunnah baginda. Dan orang-orang yang tak nak ikut ayat-ayat Allah, Al-Quran yang diturunkan bersama-sama dengan baginda ini. Maknanya mereka ini orang yang tak akan termasuk dalam kategori orang-orang yang berjaya di sisi Allah Subhanahu wa taala dunia sampai akhirat. Ya tuan, yang pertama kita kena pastikan membaca al-Quran. Amalan yang kedua tuan-tuan, pastikan sedekah. Jangan tinggalkan amalan sedekah setiap hari bukan diukur dari sudut kuantiti yang Allah ukur dari sudut kualiti ikhlasnya Walaupun sedekahkan makanan dalam bentuk seteguk air untuk orang yang berbuka puasa Atau sebiji buah tamar yang dibelah dua Paling kecil amalan sedekah itu Namun nilainya di sisi Allah cukup luar biasa Tuan-tuan Ayat yang Allah gambarkan dalam suratul munafikun Allah memberikan gambaran ketika seseorang ini berada dalam kubur dan apabila dia tersentak sedar dirinya dah pun berada di liang lahat apakah di antara ungkapan yang keluar daripada lisan mereka pada waktu itu ya rabbi <tuh> antara yang mereka ungkapkan adalah Ya Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin Ya Allah ya Tuhanku sekiranya engkau ya Allah tunda tangguhkan sedikit masa lagi kematian untukku aku bersumpah ya Allah aku berikrar akan ku sedekah kahkan seluruh harta benda aku yang masih ada tu untuk semua aku nak beri jadilah aku di kalangan orang-orang yang saleh nak gambarkan apa di tuan-tuan ahli kubur apabila dah berada dalam kubur pada saat yang dia nampak boleh menyelamatkan dia pada saat dan ketika itu bukan solat bukan puasa bukan haji tapi sedekah Allah nak ajak kita renung supaya amalan sedekah dalam bulan Ramadan ini jangan disia-siakan. Kita biasa dengar hadis yang menyatakan Awaluh rahmah wa ausatuhu magfirah wa akhiru aitqu minan nar. Sepertiga pertama, 10 hari yang pertama Ramadan ini diselubungi dipenuhi dengan kerahmatan. Yang keduanya dengan keampunan. Yang ketiganya Dia ampun, dia jauhkan Daripada azab neraka Tuan-tuan Kita nak memperoleh Rahmah Allah Kita kena mulakan diri kita dulu Dengan kasih sayang Nak dapat kasih sayang Allah Kita kena memberi Kasih sayang kita kepada makhluk Baru kita menarik Magnet menarik Kasih sayang Allah Antara tanda-tanda orang yang memiliki kasih sayang itu Sedekah Antara tanda-tanda orang yang memiliki kasih sayang itu Merahmati orang yang memerlukan bantuan Mengasihi orang-orang yang lebih memerlukan pertolongan Itulah yang akan menarik Kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala Rahmah Allah kalau dalam dalam sepuluh hari yang pertama ini tidak ada dalam diri kita perasaan cinta kasih sempati orang yang fakir miskin anak yatim dan seumpamanya maknanya kita orang-orang yang takkan dapat menarik kasih sayang Allah ta'ala jiwa kita kosong tak ada sifat kasih sayang macam mana nak dapat kasih sayang Allah. Sesiapa yang berrahmati makhluk di bumi akan dirahmati oleh makhluk yang berada di langit. Kalau jiwa kita kosong dari nak merahmati makhluk yang berada di bumi, takkan dapat kasih sayang dari makhluk yang berada di langit. Kalau tak dapat kasih sayang dari makhluk yang berada di langit, langsung takkan dapat kasih sayang rahmat Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Oleh itu tuan-tuan, nak dapatkan kedua dan ketiga Kena bermula daripada 10 hari pertama Yang ada berbaki lebih kurang 5 hari, 6 hari, 5 hari saja lagi Untuk kita kejar Berada dalam kategori orang yang Memberikan kasih sayangnya kepada makhluk Untuk menarik kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala Rahma Allah Subhanahu wa ta'ala Orang yang ada memiliki kasih sayang inilah Bersih jiwa raganya daripada sifat-sifat tercela Akan bersihlah jiwa raganya daripada perkara-perkara ujub, takabur Perkara-perkara uh, uh, yang dikatakan sumah uh, Termasuklah apa-apa jiwa perkara-perkara Yang ter, uh, dalam kategori sifat-sifat yang tercela itu Terkeluar segala-galanya dari kehidupan sepanjang kehidupannya Mudah-mudahan begitulah yang kita doa, yang kita harapkan Tetuan tuan ni Allah Subhanahu wa ta'ala Sampai isa tutup ke Jadi di penghujung ni Saya nak uh, ambil sedikit kisah Jangan sampai kita mengulangi Seorang lelaki Yang bernama Zu Khwaisarah yang hidup di zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam dikatakan Zuhwaisarah ni orang yang kuat beramal ibadat. Seminit dua eh. Dikatakan kuat beramal ibadat dan sehingga dikatakan jambangnya, jagutnya tak pernah kering. Sentiasa basah dengan air uduk. Apabila masuk dalam masjid Nabawi, pada waktu itu Rasulullah SAW, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali dan beberapa sahabat lain ada di masjid Nabawi. Ketika dia masuk, Rasulullah tengok di mukanya ada kesan tamparan syaitan. Lantas Rasulullah panggil, Ya Zuhayzara, mari ke sini. Adakah kamu merasakan diri kamu lebih hebat daripada orang lain yang sedang berada di Masjid Nabawi sekarang? Selama dia kata, ya Ya Rasulullah, aku rasa aku lebih baik daripada orang lain. Rasulullah ingatkan nasihat tegur dia. Dia tak ambil kisah nasihat Rasulullah. Dia tinggalkan Rasulullah. Dia pergi ke hujung Masjid Nabawi dan mendirikan solat sunat. Lantar Rasulullah pun menyatakan kepada sahabat, Siapa di antara kamu yang ingin memenggal leher seorang lelaki yang merasakan dirinya lebih hebat daripada orang lain? Lantas saya nak bakal kata sehari ya Rasulullah Rasulullah kata kalau kamu nak penggali orang tu Sekarang dia berada di hujung masjid di Nabawi Pergi Saya nak bawa pedang Didapati Dia tak, eh, tak menghayunkan pedangnya kerana Orang yang dimaksudkan oleh Rasulullah itu Sedang mendirikan solat Jumpa Rasulullah ya Rasulullah tak boleh saya nak buat Dia sedang solat ya Rasulullah Rasulullah tanya kali kedua Siapa yang antara kamu yang nak memenggal leher Sayyidina pun kata Aku ya Rasulullah nak pergi Dia nak hayunkan pedangnya Orang tu sedang sujud Sena Omar pun kata Ya Rasulullah aku tak boleh nak buat Sedangkan dia dalam keadaan sujud Rasul tanya untuk kali ketiga Siapa antara kamu yang ingin memenggal leher orang tu Sena Ali pula yang menyatakan Biar saya ya Rasulullah Sena Ali pergi ke tempat berkenaan Dapati lelaki itulah meninggalkan Masjid Nabawi Dan dia pun bertemu Rasulullah Ya Rasulullah dah tak ada orang ni Rasulullah pun kata Akan lahir dari sulbi orang itu Manusia yang sama sifat macam dia Sombong, angkuh, bongkak, takabur, ujub yang tak akan bau syurga. Oleh itu, saya pernah ingatkan diri saya sebenarnya Ramadan bersihkan dalaman kita dari perkara-perkara yang boleh menyebabkan mewarisi sikap yang ada pada zuhwai sarah tak akan bau syurga. Dan lebih bimbang kalau wa jangan sampai diri kita ini antara yang dikatakan keturunan dia. Seperti yang Rasulullah sebut akan lahir dari sulbinya manusia yang macam tu. Wa yazubillah. mudah-mudahan Ramadan menjadikan kita insan yang berada sebagai meningkatkan ketakwaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kalau saya kata sekurang-kurangnya tiga tadi, amalan bacaan Quran, sedekah dan solat sunat khususnya tarawih jangan ditinggalkan. Dapat lakukan yang lain-lain, istighfar, doa dan seumpamanya, lakukanlah tapi jangan lupa tiga ini hendaklah konsisten untuk kita jaga sepanjang Ramadan al-mubarak. Aku li hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa muslimina muslimat. Innahu wal ghafur rahim. Barikillahu lana fi syahr Ramadan. Barikillahu lana fi syahr Ramadan. Barikillahu lana fi syahr Ramadan. Allahumma a'inna bil qiyam was wa tilawatil Quran. الله ارزقنا ليلة القدر الله ارزقنا ليلة القدر الله ارزقنا ليلة القدر وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته